Keratan gulon rok. Julaku ini bos. Oh, right. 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 Oh, right.
Oh, itu busung. Waduh, ini dong. Ya, kasus busung. Dalam? Iyo. Cuma dia bus tu. Yang kena. Hei si. Hei. Gokok boy. Masuk sih mana Mas? Masuk ke Karajau. Ada nih jam 6. Jam 6 masih padang ya ini. Iya. Thank you.
Yo, lo lo langgar tuane bos lo. Dalam gampang lo bos. Oh, cuci bos. Dosa bos. Julang kuat bos. Ibar dunia ini. Kembali, semangat bos. Bang turun ini sudah laku lapangan ya. Oh, karena Mas Budi. Jalan.